Saya melihat pilihan raya ini dia different set of warfare, ya, kerana dia akan bergantung kepada machinery, struktur dan analisa terutamalah dekat hadapan. Dan saya percaya dalam bentuk machinery, struktur kerja dan sebagainya, memang 31 tahun saya dalam UMNO, saya melihat very well structured, well organized, and every inch of the land of the state covered by UMNO, cawangan dan sebagainya. Dengan kenyataan itu, sepatutnya UMNO boleh menjamin kesinambungan pemerintahan, kan? Tetapi kenapa kita kalah? Kerana baru kita kenali pengundi itu lebih ramai daripada ahli UMNO. They can rest assure ahli UMNO semua mengundi UMNO, calon-calon PN, tetapi we cannot take for granted that the people will vote for PN. That's the problem kita dapati. Tetapi perlu kita ingat juga, dalam UMNO ni dia parti yang besar, dia ada ramai pemimpin. Dan ramai-ramai pemimpin ni ramai yang nak jadi calon. So yang tak jadi calon tu kemungkinan akan menjadi setback kepada undi-undi yang sepatutnya menyokong mereka. Kalau tidak, masakan UMNO kalah dalam pilihan raya yang lalu. Saya sendiri dapat melihat bahawa sekarang ini rakyat telah mula boleh menilai bahawa selama merdeka ini pun privilege itu sebenarnya datang kepada parti UMNO yang memerintah, kerana mereka adalah parti yang menuntut kemerdekaan dan sebagainya. Jadi ia telah menjadi satu sentimen kepada kumpulan masyarakat Melayu terutamanya. Tapi bila sampai ke peringkat ini, rakyat telah mula mengetahui bahawa limpahan-limpahan ekonomi itu banyaknya pergi kepada pemimpin-pemimpin UMNO di kalangan mereka, dan dia tidak reach out mereka rakyat. Dan contohnya, kalau ada pembahagian-pembahagian ke, hanya jawatankuasa bahagian, ketua cawangan, dan sama jawatankuasa cawangan pun tak dapat. Jadi ini menimbulkan kemarahan. Saya menjadi adun Sungai Udang semenjak tahun 2013 hingga 2018 sebelum pilihan raya. Saya ada 1,366 program. Saya ingat tu pasal dia sama dengan nombor kereta saya, 1366. Jadi saya heran kenapa undi saya merosot. Dan saya semak balik, 1,366 program di Sungai Udang tu semuanya program UMNO cawangan. Contohnya, Ziarah Kasih. Saya sampaikan kerusi roda kepada sebuah rumah, yang kebetulan ahli rumah itu adalah ahli UMNO cawangan itu. Rupa-rupanya yang ini yang dapat kursi roda ini baru hanya bengkak kaki, ya, disebabkan gout ataupun kemalangan. Rupa-rupanya di sebelah rumah tu ada yang dah potong kaki. Tapi dia, kerana dia tu bukan ahli UMNO cawangan, dia tidak mendapat perkhidmatan kursi roda itu daripada saya. Ini berlaku dan mata melihat. Fokus kepada perkhidmatan itu pada ketika itu hanyalah kepada ahli-ahli UMNO, bukannya rakyat terbanyak. Jadi itu sebab saya dihukum dalam pilihan raya dengan pengurangan majoriti. Jadi, dan ini masih lagi berlaku. Sikap pembelaan itu, perkhidmatan itu hanya kepada ahli UMNO, bukannya kepada rakyat. Walaupun kita dah berbuih mulut dah, berceramah keliling kampung, kata ketua-ketua UMNO mesti beri perkhidmatan kepada rakyat.